Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa walaupun sekalian. Kampung Sri Makmur, Kampung Sungai Baru, Kampung Asam Jawa, RPT Jinjang dan kini Kampung Papan Pandamaran. Mereka menjadi bangsa kepada satu sistem yang sama, kapitalis berkuasa, kapitalis bermaharjalila. Kerajaan pula hanya memandang sepi tanpa berita. Sampai bila perkara ini hendak berlurutan? Sampai bila nasib rakyat marahain di bawah terus diinjak, terus diterajang semata-mata untuk mementingkan kantung para kroni dan juga para kapitalis mahakaya T20. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu sudah begitu banyak sekali kampung-kampung tradisi. Kampung-kampung yang menjadi saksi penempatan peneroka, peneroka bandar dan kemudian mereka yang memulakan kehidupan dekat bandar yang telah ke kawasan-kawasan tertentu yang ialah selama ini mereka cuma mendapat istilah tanah tul saja dan tanah itu masih belum bergerak pada mereka dan sebagainya. Mereka beramai-ramai menjadi mangsa kepada satu sistem di mana para kapitalis telah bertindak membeli tanah-tanah itu, bertindak untuk mengesai tanah-tanah itu, lalu dijadikan sebagai tempat-tempat komersial, kondo-kondo mewah dan sebagainya. Tapi andai kata kalaulah kampung-kampung itu dirobohkan dan sebagainya dan penduduk di situ diberikan pampasan rumah yang setimpal dan macam-macam lagi, tak ada masalah. Tetapi masalahnya, mereka hanya diberikan pampasan yang tidak setimpal dan ada sesetengah kes memang sangat-sangat minima cuma diberikan belanja untuk pindah sahaja. Dan nasib mereka masih lagi tumpah ambing, rumah baru pun mereka tak dapat tetapi mereka telah dihalau dari kediaman masing-masing dan kediaman mereka telah dirobohkan tanpa belas kasihan. Dan benda ini merupakan satu barah yang semakin lama semakin menakutkan terutamanya di Lembah Kelang ini. Saya berkesempatan untuk menyaksikan beberapa peristiwa perubahan kampung yang saya cakap terus terang memang menyayat hati. Ada di antara mereka yang telah duduk di situ lebih 80 tahun. Ada di antara mereka yang duduk lebih daripada 50 tahun. Ada di antara mereka yang memang pada peringkat awalnya mereka ditempatkan di kampung-kampung itu untuk membuka kawasan tersebut atas pelbagai program. Tetapi itulah janji untuk memberikan mereka geran dan sebagainya hanya tiga janji dan kini kapitalis-kapitalis rakus para pemaju yang tidak mengenal erti ihsan para pemaju yang tidak berhati perut mereka telah beramai-ramai menjarah tanah-tanah ini mengusir penduduk-penduduk kampung keluar dari kediaman mereka dan kini mereka sudah tidak ada tempat untuk pergi kita menyaksikan kampung Simakmor sebagai contohnya dekat Suri Gombak kemudian kita lihat kampung Sungai Baru menjadi mangsa yang sama kemudian sekarang ini kampung papan di Pandamaran juga menjadi mangsa. Yang jadi mangsa siapa? Rakyat Mahain. Rakyat biasa. B40. Mereka yang miskin bandar. Tetapi itulah. Benda ini makin lama makin berterusan dan makin berlurutan. Dan sampai sudah tidak ada sebarang tanda-tanda untuk berhenti. Pada pagi tadi, tuan-tuan dan puan para penduduk Kampung Papan Pandamaran telah membuat satu perhimpunan menyerahkan memorandum kepada Kerajaan Negeri Selangor menuntut agar mereka menunaikan janji seterusnya menjaga kebajikan para penduduk Kampung Papan yang sekarang ini sudah menjadi selai sepinggang saja. Dekan rumah mereka telah pun dirobohkan satu persatu. Walaupun perintah mahkamah pada awalnya mengatakan bahawa tidak boleh merobohkan lagi rumah itu cuma mengosongkan tetapi nampak gayanya Perintah Mahkamah pun mereka boleh duduk tuan-tuan dan puan-puan sekalian pada perhimpunan pagi tadi memorandum telah diserahkan oleh aktivis PSM iaitu saudara Arul kepada pegawai yang mewakili SUK Selangor iaitu Azimuddin Muhammad dan terdapat sedikit ucapan daripada Arul dan juga wakil penduduk di sana. Di sini uh, saya nak bagi tahu tentang Kerajaan Negeri Selangor. Kerajaan Negeri Selangor kami harapkan pagar Janganlah pagar makan padi Bukankah kami ini anak Selengor? Kesianlah kami Lindungilah kami daripada setan-setan pemaju seperti Melati Ensan Yang bermahraja lela di negeri Selengor Di luar sana, saudara-saudari Saya ingin beritahu anda Syarikat Melati Ensan bukannya orang Melayu Dia adalah berbangsa Cina Tan Sri Yap Sun Se Di suatu ketika dulu Merupakan negeri yang Kedua terkaya di Malaysia adalah negeri Selangor Kerana pembangunan pesat di Lembah Kelang Apa terjadi? Kenapa kerajaan Selangor Boleh terkawal oleh pemaju-pemaju tersebut? Hingga sekarang kami harapkan Kerajaan Anselengo akan memperbaiki kehidupan peneroka di Kampung Papan. Perjuangan kami tidak akan ber, berakhir. Betul tak? Betul. Oh. Kita berjuang sampai dapat rumah. Actually kita kita uh, lihat ini isu antara satu syarikat yang kaya berkuasa bukan saja syarikat melatih insan dia bukan tuan tanah. Tuan tanah dia siapa? TPPT. Siapa TPPT? masih TPPT Tuan Tanah itu, TPPT adalah anak syarikat Bank Negara. Siapa cakap itu? Menteri Besar punya statement. 14 hari bulan November, MB sendiri cakap. Okay. So mengatakan, ha, ini macam syarikat GLC, so macam wayang lah. Syarikat GLC ada, Menteri Besar cakap jangan roboh, dia masih roboh. Lepas roboh rumah, nak berbincang bagi bagi beberapa gula gulaan selama lima hari rubuh tak ada orang datang selepas rubuh dua minggu seminggu lebih ni tak ada orang pun semua media saja semua stand-stand media tak ada orang datang ke kampung tak ada orang pun cakap uh, you rumah sudah rubuh kita ada smart selengor you nak pergi tak ada orang datang ke kampung jumpa dengan penduduk mereka hanya cakap di media uh, kerajaan negeri semua tempat dah uh, di selengor dia cakap benda yang sama lah kita ada smart selengor-smart selengor you know tetapi dulu masa y, uh, Menteri Besar dulu Ketoyo Toyo Ada apa yang dipanggil setinggan sifat Selepas Pakatan Rakyat ambil alih 2008 sampai sekarang Dia ada satu polisi Bina rumah dulu baru rubuh okay? Itu polisi yang bagus lah Itu polisi yang lebih kemanusiaan okay? Dan mereka kita dah cakap Mereka ini bukan setinggan Mereka penurka bandar Kerana mereka berasal dari kampung baru Cina 1939 1939 That means mereka Semua mereka dibawa Lepas tu kerajaan bagi TOL Bagi cukai and all that Mereka pun bayar duit untuk sewi tanah-tanah itulah So mereka sebenarnya bukan setinggan. Mereka penurut kepada okay? Dan banyak mesyarat sudah buat Tapi 2018 kita sudah dapat satu penyelesaian yang baik Selepas dapat penyelesaian yang baik Masa COVID Siapa terfikir masa COVID Seorang GLC TPPT hantar saman kepada penduduk masa covid bulan akhir bulan 2020 dia hantar saman kepada penduduk ada penduduk sempat dapat lawyer membela diri mereka selamat yang tak sempat masa itu tak ada lawyer itu rumah mereka dirubuh so ini kesianlah sebab itu kerajaan cakap jangan risau kita hanya rubuh rumah kosong yang ada penghuni jangan risau janji itu pun tak dapat janji itu pun tak ada itu pun satu penipuan Okay, kerajaan negeri ya. Lima hari rubuan kita call banyak kali. Please talk to the developer. Kerana polis dengan belief di sana cakap kami ikut perintah. Tapi kalau betul lah kerajaan negeri sudah cakap dengan developer, suruh dia call developer stop. Boleh di stop. Bukan bukan aa, per perkara yang sudah di cakap belief. Mahkamah cakap I can stop. Developer yang ada di di on the ground itu dua orang wakil developer dia cakap itu semua tipu. That means apa yang kerajaan negeri cakap, surat yang kerajaan negeri beri itu semua tipu lah. Itu maksud pemaju. Pemaju yang angkuh macam ini, lagi Yunan layan. Dia cakap, wow oh, dia bagi tujuh ekar tanah. Daripada 95 ekar tanah, jadi 11 ekar tanah 2024. Dari 11 ekar tanah, jadi 8 ekar tanah. Sekarang, alas MB punya statement, tujuh ekar tanah. So, semakin hari tanah semakin kurang lah macam Gaza West Bank lah tanah berkurangan. Siapa tanah-tanah yang lebih tu siapa nak duduk? Dia cakap dia dah bagi bukan saja untuk kampung Babang, tujuh ekor untuk kampung Papang dengan kampung Kroyong. No problem. Penduduk biasa kita boleh duduk bersama kampung Kroyong. Dia kawan kita juga peneroka di sebelah. Itu bukan isu kita. Tetapi apa yang disetuju dalam mesyuarat MTs harus dipotong. Pendamaran perkara yang paling berani dia buat dia cakap untuk bekukan lah. Okey dia lepas tu dia pun tak datang ke kampung. Saya pun ingat dia tak berani nak datang ke kampung lah lepas roboh. Kerana kerajaan dia, kerajaan dia bukan kerajaan lain. Kerajaan dia, and he cannot convince the kerajaan dia, uh, kerajaan di negeri, kerajaan persekutuan, TPPT, semua kerajaan pusat dengan negeri. So uh, Adun itu Saya kesian Adun itu Empat lima hari dia bersama kita Dia pun tak boleh buat ha? Dia pun macam kita Dia pun cakap, cakap tak boleh dapat call MB Tak boleh dapat call sana tak boleh dapat Dia pun macam kita okay? Bayangkanlah ini rakyat biasa ini penuruka bas biasa. 29 rumah sudah diroboh sebenarnya. Tapi ada papan-papan lagi lah. Ada dua, dua, kita jumpa penduduk di sana. Kita tanya siapa nak, siapa nak give up ataupun nak terus fight semua orang cakap kita terus fight sehingga lah itu sebab kita datang hari ini itu satu yang kedua ada satu perkara yang sangat penting yang kita sedang uh, berbincang lah satu adalah uh, peguam ada peguam berkata perintah mahkamah yang mereka ada hanya untuk kosongkan tak boleh robohkan dia cakap, bila mereka robohkan dia sudah langgar perintah mahkamah So kita sedang berbincang petang ini kita akan jumpa peguam kami sama ada kita nak saman kerana mereka melaksanakan ada ada perintah perintah itu dalam perintah tu jelas ditulis boleh kosongkan dan kunci dia tak cakap merobohkan tetapi belief polis semua membantu mereka merobohkan so so itu perundangan lah ain ain nak beritahu kampung Papa, pemajunya orang Cina Kampung Perembang uh, pemajunya orang Melayu. Okay? Uh, tidak berertinya pemaju itu uh, satu kaum. No. Pemaju itu orang yang kaya. Kampung Perembang Faber dan punya orang Melayu. Robo orang Melayu. Kampung Papan, Tan Sri uh, ya, ya. Ya. Ya, ya. ya, orang Cina. Robo orang. So, ini kami lihat sebagai orang kaya ini boleh ber, dengan senang ada, ada dengan kerajaan memangsakan penduduk lah. Dan kita nampak Melati Insan Polis Kelang Selatan Buat satu posting di Facebook dia Polis Kelang cakap Kunjungan hormat Melati Insan ke Balai oh, kunjungan, hormat. Ah, kunjungan ke hormat Bukan kita punya posting Polis sendiri posting Dia dia ambil gambar dengan Tan Sri Yap So bila polis tak neutral Polis you know And then kerajaan negeri macam itu So kita kita haraplah That uh, apa apa yang dikatakan itu betul di semua tempat ini di rumah penoreh rumah orang kaya ini di, dihapus kerana kepentingan golongan kaya dan adakah kerajaan ini pro developer ke pro kita hmm. ha. masa undi datang kita jumpa kita hari tu ADUN Pandamaran macam menangis kampung kita dia cakap Oi, oh, 40 undi habis dia cakap. itu bukan isu dia isu dia adalah kita punya kampung you you kena membela orang kampung <coughs> no So macam seolah-olah kita tahulah masa election mungkin dia dapat duit daripada developer untuk kempen dia tapi dia kena juga dapat undi daripada rakyat betul uh, so kita kita haraplah uh, MB uh, Selangor mungkin dia dia tak nak dia takkan jadi MB selepas tu dia sendiri cakap kita harap dia cuba selesaikan isu-isu ni lah sebelum dia sebelum lah uh, sebelum dia pergi ke, <laughs> ke tempat, 23 orang ditahan 11 uh, orang penduduk kampung, 12 orang aktivis. Ke hari ketiga, hari dia uh, tiap hari ada penahananlah. Ha? First day uh, satu orang lepas tu tiga orang. Lepas tu hari yang ketiga bila mereka dibawa ke mahkamah. Kali first two days itu mereka dapat remand satu hari. Mereka polis minta empat hari dapat satu hari. Tapi hari ketiga, mahkamah sudah marah. Dia cakap isu ini melibatkan penduduk dengan pemaju. Polis tak boleh tangkap mereka. Ini bukan tugas polis untuk tangkap mereka dan mereka ada hak untuk mempertahankan tanah itu riman ditolak. So hari terakhir 10 orang ke 9 kena tahan. Hari terakhir 9. 9, 9 orang kena tahan last day dia tak bawa ke mahkamah lah. Kerana mahkamah pun sudah clear. Okey. Sekarang mahkamah pun sudah clear. Polis-polis kebanyakan polis di sana sama sangat bersimpati dengan kita. Beli pun bersimpati kepada kita. Tetapi kerajaan negeri tak boleh guna kuasa dia untuk hentikan. Okey? Hari terakhir kita itu berapa tarikhnya, Yang Hari terakhir kita itu berapa tarikhnya? Empat belas. Empat belas hari. So, dia sepuluh hari bulan satu orang. Sepuluh hari bulan satu. Lepas tu tiga. Sebelas hari bulan tiga. Tiga. Dua uh, belas hari bulan... Uh, bukan, bukan. Sepuluh saya kena tahan 12 hari bulan 3 orang 13 hari bulan 10 then the last is 9 so semua orang ni ada Except the last team itu yang lain semua ada jamin polis dan uh, Dia nak panggil ke dia nak saman kita mahkamah kita rela pergi lah pasal banyak nak kita nak cerita <laughs> <Tidak ada masalah. laughs> persoalan timbul Kenapa bila berlaku perubahan seperti ini ianya hanya melibatkan kampung-kampung Melayu dan juga penempatan-penempatan kaum -penempatan India? Memang ada orang Cina punya penempatan jauh bukan tapi sangat sedikit dan itu pun RPT. Kenapa tidak dikacau kawasan kampung-kampung baru Cina yang juga berstatus yang hampir sama dengan penempatan seperti kampung papan itu? Kenapa tak dikacau kampung-kampung baru Cina yang kita semua tahu dihasilkan atau diwujudkan sebagai mengekang kemarahan komunis pada ketika itu? Ini bukan persoalan resis tuan-tuan dan perempuan. Tetapi ini ialah persoalan yang logika bila kita perhatikan keadaan. Kenapa kampung Melayu? Kenapa setemui India? Kenapa tidak kampung-kampung baru Cina? Kenapa mesti RPT yang memang merupakan tanah yang diberikan kurnia yang dijadikan sebagai mangsa? Kenapa tidak kampung-kampung baru Cina? Apa istimewanya kampung-kampung baru Cina sampai mereka bukan sekadar tidak diusik tetapi hendak diberikan taraf warisan UNESCO lagi? yang ini saya rasa perlu dijawab bukan sekadar oleh kerajaan negeri, bukan sekadar oleh kerajaan pusat tetapi oleh KBKT terutamanya kena jawab perkara ini tuan-tuan dan perempuan. Tetapi persoalan dia arut itu memang boleh kita fikirkan. Sampai bila benda ini hendak berlarutan? Ini bukan Melayu versus India versus China. Ini bukannya rakyat itu versus rakyat ini. Tetapi ini ialah rakyat marhaen melawan kapitalis rakus yang mencarah tanah-tanah mereka demi keuntungan yang setiap seberapa